Encik Zack. Bang. Baik. Terima kasih. Persatuan Ikatan Cina. Oh. Lama kat Melaka. Ya, kan? Tak buat lama sekurang. Kalau ini perlu, kita tak tahu lagi. Tiap-tiap? Kita pulang. Oh, ya. Boleh. Tapi bagi siapa-siapa yang perlu. Adik saya incas. Okey. Ni daripada mana? Ni sebenarnya personal sumbangan. Dari GSM lah. GSM. Dah lama. Pertubuhan Ikatan Cina Malaysia. Melaka? Melaka. Alright. Oh, kami banyak bantu. Setiap bulan ada. Okey. Bila orang tengok lah, satu tahun, dua tahun ni, setiap bulan. Setiap bulan? Setiap bulan. Tiga, empat tahun. Okey. Kalau okey. So, kami memang bagi kerja macam ni lah. Alah, saya pun ramai-ramai bantu. Macam ni lah, you bantu kita, sponsor kan. Boleh. Adik wajib kita tungguan dulu. Nanti wajib kontak dengan adik ya. Tapi wajib agihkan lah. Alright, boleh. Sikit siapa perlu. Dan kalau wajib setiap bulan betul nak, kita boleh, nanti beritahu je.